Kegiatan pembalakan yang tidak terkawal telah mengakibatkan air sungai di Hulu Kelantan, Kelantan kini semakin cetek dan tercemar. Mengakui situasi itu, Adun Galas Abdul Aziz Yusof dengan menyatakan kelebaran sungai yang semakin sempit ketika ini dilihat tidak dapat menampung air sehingga menyebabkan banjir lumpur dan kilat. Situasi itu membimbangkan penduduk orang asli di kawasan Tanah Tinggi Lojing. Dalam tempoh 5 bulan pertama tahun ini, kawasan mereka telah 4 kali dilanda banjir lumpur. Ya, kalau kita tengok kepada tarahan bukit di Lojing, semestinya akan berlaku hakisan banyak, yang banyak apabila hujan turun. Dan sudah tentulah ianya akan mencetekkan sungai kita. Dan memang air sungai kita semakin cetek. Dan apabila berlaku hujan lebat dalam agak yang lama, sebab itulah akan berlaku banjir kilat. Kita harap pihak yang terbabit mengambil tindakan. Masalah mengenainya sering dibangkitkan dalam sidang DUN agar kerajaan negeri dapat mengawal projek pembalakan serta peladangan sawit di kawasan Lojing. Namun, sehingga kini, tiada tindakan lanjut dilaksanakan. Malah penduduk orang asli sering memaklumkan situasi yang perlu dihadapi setiap kali hujan berterusan melebihi 5 jam yang menyebabkan banjir lumpur membawa bersama sisa kayu.